Hai, Assalamualaikum. I'm back dan I'm so excited sebab minggu ni I nak bawa korang ke luar negara. Tapi bukanlah betul-betul. Kita nak masak je masakan luar negara. Nak tahu apa? Ha, stay tune dalam menu sihat Ramadan. Okey, untuk menu pertama, I nak bawa korang pergi Itali. Ha, bukanlah pergi betul-betul kat Itali, tapi macam ala-ala dapur -ala kita ni macam kita kat Itali lah kan. Okey. This recipe sebenarnya adalah one of my favorite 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 recipe dan sangat sangat mudah nak buat and of course version ni ataupun versi ni adalah yang lebih sihat. Ha, menu kita adalah one pot lasagna. Best tak? best kan? Okey, jom kita tengok. Mula-mula kita nak sediakan kita punya bawang dan juga bawang putih. Untuk resipi ni, I gunakan 12 biji bawang putih sebab I love garlic. Okey, kita akan kisarkan bawang putih dahulu. Ha, macam tu. Macam feeling-feeling kan? Macam feeling-feeling tak ada tenaga. Alright. Dan kita nak masukkan kita punya bawang pula. Boleh sekali. Kalau rasa macam rajin nak bawa dia keluar nak buat dua kali pun boleh tak ada siapa akan marah okey benda yang sama manja-manja okay, je okey kita ketepikan and then untuk daging ni korang boleh guna ayam ayam cincang kalau nak boleh guna ayam Belanda atau turkey nak guna kambing pun boleh tapi bila gunakan kambing ataupun daging kita pastikan kita beli daging yang lean maksudnya tanpa lemak So, mula-mula kita nak tumiskan daging cincang Dan kita nak panaskan sedikit minyak zaitun Of course, minyak zaitun ni ada pelbagai jenis khasiat And orang kata, oh kita tak boleh tumis dengan minyak zaitun lah apalah tak Benda tu semua mix saja. Kita tak boleh panaskan dia terlampau lama Sebab dia punya smoke point adalah rendah Okay, maksudnya dia akan berasap Okay, minyak akan mula berasap pada suhu yang lebih rendah berbanding dengan minyak kelapa sawit ataupun minyak canola dan macam-macam lagi. Jadi sebab itulah dia tidak sesuai untuk menggoreng. Dan kita nak masukkan daging cincang terlebih dahulu. Okey, apa gini kita menumis sama ada kita menumis sayur-sayuran ataupun protein, bawang ke seelok-eloknya kita letakkan garam dan juga lada ataupun garam saja kalau kita tak guna lada dalam resipi tu pada awal pada setiap stage eh dari awal pertengahan dan sampai penghujung kenapa ha, kalau orang Melayu kata kita nak rasa dia mesra maksudnya dari awal tu daging tu dah ada rasa garam ha, sebab kalau kita tak letak garam dari awal kita nak letak last-last saja jadi pelbagai benda seperti daging sayur-sayuran tu tak dapat absorb rasa garam tu Okey, kita punya daging dah pun kering dan korang boleh nampak dia dah mula keperang-perangan brown. Yang itulah yang kita nak. Okey, kita nak digaring-garing sikit tapi tak garing sangat. Okey. Now, kita boleh masukkan kita punya bawang dan juga bawang putih yang kita dah cincang express tadi. Dan kita nak tumiskan sampai bawang ni layu. Lebih kurang 2 hingga 3 minit. Okey, lepas kita punya bawang dah harum dan dah layu, kita nak masukkan sedikit chili flakes. Yang ni untuk bagi rasa pedas sikit lah. Okey. Kalau tak nak pun tak apa. Tapi saya lebih suka ada chili flakes. Dan juga herbal thyme. Yang kita dah buang dia punya tangkai dia eh. Kalau nak masak untuk budak-budak tak payahlah letak chili flakes tu. So, tapi korang tahu tak, dekat Italy memang diorang suka chili tau sebenarnya. Kadang-kadang orang orang diorang pizza pun makan dengan cili oil ataupun cili flakes. Okey. Dah rata. Sekarang ni anak masukkan sedikit stok dahulu. Sebab dekat bahagian bawah kuali ni kita dah ada um, brown brown daging yang melekat. Tapi kita nak yang tu, okey? Sebab dia bukan hangit. Dia sebenarnya adalah Uh, lemak dan juga isi-isi daging Yang melekat pada kuali tersebut Dan bila kita tambahkan sedikit stock Untuk deglaze kita punya pan Nama dia deglaze Kita punya pan Kita akan dapat rasa yang sedap Sedap sangat tu Dan dia akan mengelakkan Dari kita punya uh, Apa ni Lasagna ni akan terbakar kat bahagian bawah sekejap lagi Kita boleh masukkan Kita punya Tomato Saya gunakan passata Passata ni sebenarnya adalah Tomato yang telah purikan dan ditapis, okay? It's called sieved tomato. Tapi of course, dia dari Italy dan pasar tani menggunakan tomato yang berkualiti tinggi. Okay, kita masukkan air rebusan ayam. Kalau kau nak guna air rebusan daging pun boleh juga. Sedikit lagi lada dan sedikit lagi garam. Pastikan gunakan garam natural, sama ada garam bukit ataupun garam laut. Ini untuk mengelakkan apa-apa bahan pengawet yang mungkin tidak bagus untuk kesihatan kita. Okey, kacau. Sekarang ni kita nak biarkan dia rebus lebih kurang 15 minit sampai dia sedikit likat. Tahu tak? pasta -pas sebenarnya bagus untuk kesihatan Kita akan tahan kenyang dengan lebih lama Dengan makan sedikit sahaja Korang tahu tak, korang boleh gunakan kurma ataupun sirap kurma sebagai pengganti gula dalam hidangan-hidangan korang seperti lauk pauk kerana rasa dia yang manis tetapi kajian menunjukkan yang dia tidak akan meningkatkan kadar gula dalam darah. Okey, sos bolognese kita dah pun likat. Ai matikan api sekejap. Kita nak pindahkan separuh pada sos ni ke dalam mangkuk. Dan kita biarkan lagi separuh. Dan sekarang ni kita nak masukkan pasta kita. Saya gunakan lasagna of course. Tahu tak? Pasta sebenarnya bagus untuk kesihatan kerana dia mengandungi GI level yang rendah. Maksudnya, kita akan tahan kenyang dengan lebih lama dengan makan sedikit sahaja. Jadi kalau time-time yang nak diet ke, time puasa ke, kalau kita makan pasta, memang sangat bagus. Okay. Masukkan sahaja lasagna sheet kita macam ni. Tak perlu direbus, terus masukkan. Kita pecah-pecahkan dia sedikit. Okay. Kita boleh tekan dia sedikit supaya dia masuk ke dalam. Kalau nak tambah lebih sikit pun boleh. Kalau korang tak nak banyak pun tak apa, it's up to you guys. Okey, lepas kita dah masukkan kita punya pasta ataupun lasagna sheets kita, kita nak masukkan kita punya ricotta cheese. Ricotta cheese ni diperbuat menggunakan susu segar. Tapi kalau korang tak nak guna ricotta cheese pun tak apa, boleh gunakan low sodium mozzarella sahaja. Tapi ini akan menambahkan rasa yang sedikit berlemak tetapi dia sangat berkhasiat. Okey, kita nak letak sedikit saja sebab kita tak gunakan bechamel untuk resipi ni. Separuh lagi saya simpan untuk layer atas. Dan keju mozzarella low sodium yang kurang garam. Sebarkan sampai dia dah cover permukaan lasagna ni. Lepas tu kita nak tambahkan baki sos tadi. Okey. Okey, jadi sekarang kita nak tambahkan baki sos tadi. Dan sekarang ni kita nak taburkan sedikit lagi herba thyme. Kalau tak nak pun tak apa. Nak letak lada pun boleh, nak letak daun parsley pun boleh. Okay. Yang ni nice lah. Dia nampak lagi nice. Bila kita hidang kat ketamu, dia orang macam wow. Padahal orang tak tahu kan sebenarnya ini adalah shortcut lasagna. Alright. Jadi sekarang ni, saya nak tutupkan dia. Kita nak masak dia semula pada suhu paling perlahan. Selama 15 hingga 20 minit. Okey. Tengok kepada uh, jenama pasta lasagna yang kita gunakan lah ha, Dia akan tulis sama ada 15 minit, 20 minit nak masak ha, Macam saya gunakan lebih kurang 20 minit Tapi saya dah biar dipanas tadi So saya akan check dalam masa 15 minit hey, hey. Kalau tadi I dah bawa korang pergi Italy, cuba teka kita nak pergi mana sekarang. Okay lah, I tell you lah. Okay, sebenarnya saya nak kongsikan satu resipi dari Sweden ha, Kalau korang dah boleh teka, korang memang pandai And yes, it is Swedish Meatball Ataupun berbola daging Sweden ha, Korang nak tahu macam mana kita buat Swedish Meatball yang sehat? Kena tengoklah, betul tak? Alright, kita nak mulakan dengan rebuskan kentang Kat sini saya ada kentang russet Yang telah dikupas kulit dan juga dipotong tempat Kenapa saya kupasan kulit dan potong dia empat? Supaya dia masak lebih cepat dan supaya kita tak payahlah kan pada panas tu macam nak struggle wrestling dengan uh, kita punya ubi kentang tu kan nak kopek kulit dia. So kita kopek awal-awal jadi senang. Bila kita nak rebus kentang, kita kena rebus dia dalam air pada suhu bilik maksudnya bukan air panas eh kita bukan macam nak rebus pasta kita kena didihkan air dulu sebab kalau kita didihkan air dulu kemudian baru kita masukkan kentang kentang tu akan mengambil masa yang lebih lama untuk masak di dalam sebab air panas tu akan masak dia dari bahagian luaran sahaja dulu dan kalau kita tunggu dia nak masak sampai kat dalam kemungkinan besar bahagian luaran tu akan pecah okey so masukkan air suhu bilik dan juga kentang dengan sedikit bawang putih dan juga garam gunakan garam asli dan sambil kita tunggu kan kita punya kentang tu siap direbus kita nak buatkan meatball ni Okey, so resipi ni memang sangat mudah di sini saya ada garlic powder ataupun serbuk bawang putih kita nak gunakan lebih kurang satu sudu saja. masukkan kita ada onion powder yang kita nak gunakan satu sudu juga tak ada sedikit serbuk buah pala Buah pala ni bagus untuk apa? Sebenarnya dia bagus untuk hilangkan ataupun kurangkan inflammation. Maksudnya apa-apa bengkak dalaman terutamanya. Yang akan dapat membantu eh. Okey, yang ni tak begitu tradisional tapi perlukan. Ini adalah smoke paprika sedikitlah untuk flavor. Dan kita ada Worcestershire sauce. Okey. Ini pun untuk tambahkan rasa. Dan kita ada sedikit mustard masukkan ok untuk resipi ni saya gunakan herba parsley kita nak cincangkan dia dulu gunakan bahagian daun sahaja bahagian tangkai ni kita boleh simpan untuk buat stok masukkan ke dalam campuran daging tadi ok kita nak masukkan setengah cawan serbuk roti ataupun breadcrumbs alright tambahkan satu biji telur sedikit garam dan juga sedikit lada hitam. Dan sekarang ni kita nak gaulkan sehingga sebati. Okey, lepas tu kita boleh bulatkan meatballs kita. Senang je saya share teknik, okey? Ambil sedikit, kepalkan. Okey, tak payah kepala cantik pun. Letak atas sebelah tangan lagi. Buat tangan lagi sebelah macam ni. Tada! Sekejap dan efektif. Okay. Jadi kita tak nak dia kenyal. Kita gunakan ni supaya kita dapat mash peti itu yang lembut. Okey, sekarang ni kita nak masak meatball kita. Okey, untuk Nah, masak ni saya gunakan satu sudu besar mentega Kalau tak nak guna mentega boleh gunakan minyak sapi Tapi kenapa saya gunakan sedikit sahaja mentega Sebab kita nak gunakan um, baki mentega tu untuk buatkan sos okay? Satu sudu mentega Okey untuk dimakan Kita nak cairkan mentega ni Okey, mentega kita dah pun cair dan panas. Kita nak masakkan meatball. Kalau nak masak meatball ni dalam oven pun boleh. Kalau nak rebus pun boleh. Tapi saya lagi prefer untuk goreng dia macam ni sedikit. Supaya saya boleh gunakan jus-jus meatball ni dalam sos saya sekejap lagi. Okey, dalam kuali yang sama, saya nak sediakan gravy dia ataupun sos dia pula. Tambahkan sedikit tepung. Satu setengah sudu besar. Kita masakkan tepung ni. Tepung ni akan melikatkan kita punya sos. Eh. Dan kita nak masukkan bawang holland. Saya guna satu biji bawang holland. Dan juga sedikit bawang putih cincang. dan kita nak gaulkan sehingga bawang bawang kita layu eh. Okey, saya nak masukkan sedikit air. Kita nak gaulkan sehingga dia tak lagi bergumpal eh. Masukkan sedikit demi sedikit dan gaulkan. Okey, dan sekarang ni, saya nak masukkan stok daging ataupun air rebusan daging dan masukkan sedikit worcestershire sauce sedikit lada hitam sedikit krim masakan gaulkan sehingga rata okey bila kita punya gravy dah mula mendidih kita nak masukkan semula meatball tadi dan kita nak renihkan dia lebih kurang 5 sehingga 10 minit dan sambil tu kita nak buat kita punya mashed potatoes. Okey, kita punya kentang dah siap. Nak tahu macam mana? Kita cucukkan dia dan bila dia tanggal macam tu, maksudnya dia dah empuk ataupun dah siap. Alright, sekarang ni kita nak buatkan kita punya mashed potato. Saya gunakan potato ricer. So kenapa saya gunakan potato ricer adalah untuk mendapatkan tekstur yang lebih halus. Macam silky, smooth terus letakkan kentang kat dalam ni bersama dengan bawang putih kalau kita jumpa bawang putih tu tadi dan then straight masuk mangkuk dan jadi lebih cepat dan kita tak perlulah nak uh, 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 lenek, macam nak pingsan lagipun kentang ni apa-apa ubi kentang sama seperti tepung jika kita Um, workkan dia ataupun jika kita uh, buat dia banyak sangat dengan laju kalau kita masukkan dia dalam blender ataupun kita masukkan dia dalam um, cake mixer untuk buat whip potato dia akan mengeluarkan kanji dan tekstur mash potato tu akan jadi kenyal jadi kita tak nak dia kenyal kita gunakan ni supaya kita dapat mash potato yang lembut Okey, saya nak masukkan sedikit mentega lebih kurang dua sudu besar. Dan juga sedikit krim masakan. Masukkan sedikit lada sulah. Dan sedikit garam. Taukan sehingga rata. untuk hidangkan selalunya saya letakkan sedikit mashed potato kita tarik je dia dan kita letakkan kita punya meatball Hidangkan dengan sedikit lingonberry sauce Dan saya suka tambahkan sedikit daun pasir sebelum kita hidangkan Ha inilah dia, saya punya Swedish meatball yang sangat sedap dan yang pastinya sihat lagi sihat pada kat mana mana korang makan kat luar tu. Oh, sedapnya bau dia. Dah bawa korang ke Itali, lepas bawa korang pergi Sweden. Ha, sekarang ni korang tunggu apa lagi? Pergi masuk dapur cepat-cepat, cuba dua resepi ni. Ha, memang garanti korang akan suka. Yang penting simple, cepat nak buat dan sangat-sangat Sedap. Ah, kalau nak dapatkan lebih lagi menu yang sedap dan juga sihat Pastikan tunggu janji ada bersama saya pada minggu hadapan See you guys, bye Okay, kita akan kisahkan <coughs> Kita letakkan garam dan juga lada pada awal ah, Korang selalunya gunakanlah kat rumah Okay, kita masuk. Huh? So, korang mesti ingat macam, Oh my God, mesti susah. Tapi tak! Macam biasa. Alamak, mana sudut I? Ada kat sini.